Mursyidul Ampas Tuan Guru Datuk Eni Abdul Aziz Nikmat tidak menolak kemungkinan wujud rasuah dan politik wang dalam parti itu menjelang Muktamar PAS pada bulan depan. Bagaimanapun, beliau berkata, mereka yang menggunakan politik wang harus ditolak kerana ianya merosakkan parti. Boleh jadi ada sungguh. Dan kalau ada sungguh, saya sangat duka cita lah. Sangat duka cita kerana boleh jadi, saya tak sebut sama, boleh jadi kita ni nak berjuang PAS. Sedangkan PAS ni hanya wadah bekas. Benda yang kita nanya Islam. Islam ni mengharamkan politik, mengharamkan rasuah. Kalau benda tu kita belum pada timbul masalah pencalonan itu lain lah. Itu masalah kebaikan kita. Tapi bila kita beri barang pada orang dalam suasana pencalonan begini, tak boleh tidak orang tuduh kita dengan rasuah dan sebagainya. Nah, saya setuju benar. Duit dia kita ambil tapi jangan undi dia. Akhirnya dia pergi. Dia berasa dia bodoh dan dia tertipu. Duit orang beri ambil tapi jangan undi orang macam ni. Jangan beri peluang pada orang ni wujud dalam pimpinan PAS. Akan menjangkit tempiah daripada UMNO. Susah kena buat. Rabu lalu, Ketua Dewan Ulama PAS Pusat, Datuk Muhammad Daud mendakwa ada calon yang akan bertanding pada Muktamar PAS bulan depan difahamkan memberi sagu hati kepada perwakilan. Berikutan itu, beliau hari ini dipanggil Dewan Harian PAS bagi menjelaskan dakwaan tersebut. Mesti ada fakta. Kalau tak ada fakta, arti kita mengada-ngadakan benda tak ada. Dia menimbulkan celaru masyarakat. Jadi sebab tu, kalau tak ada fakta tak sebut. Dan kalau ada fakta, lebih baik kita jumpa sama seorang. Nasihat je kenapa you pergi. Tak sebarkan benda ni kepada masyarakat. Dalam Islam, tak digalakkan apa ni bercakap benda baik, apa ni orang panggil, sebar benda tak baik pada masyarakat. Menyentuh mengenai Datuk Seri Tuan Guru Abdul Hadi yang kekal sebagai Presiden Parti, beliau berkata ia petanda jelas bahawa ahli yakin dengan kewibawaan kepimpinan beliau selama ini. Alhamdulillah. Saya bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana walaupun desakan ataupun terjah-terjah banyak dibuat oleh pihak media supaya ditukar, tapi alhamdulillah pejuang Islam tahu untuk jadi saya pada dia ada ilmu, dia ada pengalaman bertemu dengan pimpin-pimpin Islam sedunia. Di mana saja ada pimpinan, ada sidang-sidang Islam sedunia, beliau hadir dan membuat ucapan tertentu. Jadi benda ni payah nak cari kecuali melalui untuk berjadilah. Selagi beliau sihat, insyaAllah kita akan terima pimpin dia. Ada tersalah di ini, kita pakat-pakat tegur, pakat nasihat. Saya sendiri pun begitulah. Ada masalah apa, ada kena tegur, kena tegur. Saya sangat suka orang tegur saya, tapi syaratnya dengan fakta. Kalau tegur tak ada fakta tu, saya tak boleh terima lah. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas majlis penyampaian sumbangan kepada 6 orang pendaki Gunung Everest di bangunan SUK Kota Baru semalam. Kerajaan Negeri Kelantan telah menyumbang sejumlah RM65,000 bagi perbelanjaan program anjuran Kelab Pendaki Malaysia itu.